Bantu channel ini dengan menekan tombol subscribe. 41 Wisata di Karanganyar. 1. Air Terjun, Jumok. 2. Air Terjun, Grojogan Sewu. 3. Air Terjun, Parang Ijo. 4. Telaga, Madirda. 5. Air Terjun, Sewawar. 6. Air Terjun, Sedinding. 7. Grojogan, Jurang Jero. 8. Air Terjun, Pringgodani. 9. Kedung, Penggaron. 10. Kedung, Sriti. 11. Bukit Paralayang. 12. Waduk Lalung. 13. Waduk Gondang. 14. Puncak Gunung Lawu. 15. Bukit Hope. 16. Bukit Mongkrang. 17. Tubing Goasari, Ngargoyoso. 18. Goa Telorong. 19. Goa Cokro. 20. Agrowisata Amanah. 21. Agrowisata Sondokoro. 22. Perkebunan Teh Kemuning. 23. Taman Ria Balekambang. 24. Alun-alun Karanganyar. 25. Rumah Atsiri Indonesia. 26. Rumah Hobbit Lembah Semilir. 27. Bukit Sekipan. 28. Taman Tenggir. 29. Taman Pancasila. 30. Taman Bintang. 31. Taman Hutan Raya Karanganyar. 32. Waterbomb Tirta Guo Indah. 33. Taman Air Mancur Laser. 34. Astanan Giri Bangun. 35. Candi Ceto. 36. Candi Suku. 37. Watu Kandang. 38. Museum Manusia Purba, Klaster Dayu. 39. Masjid Darul Mutakin. 40. Astana Mangadek. 41. Astana Girilayu. Thanks for watching. Drop a like, leave a comment, and don't forget to subscribe.